Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riatuddin Al-Mustafa Bilal Shah secara rasmi menjadi ketua negara baru hari ini. Selepas melafaz sumpah jawatan yang di-Pertuan Agong ke-16 siang tadi, turut melafaz sumpah jawatan timbalan yang di-Pertuan Agong ialah Sultan Perak Sultan Nazrin Muizuddin Shah. Istiadat melafaz dan menandatangani surat sumpah jawatan itu disempurnakan pada mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-252 khas dalam upacara penuh istiadat di Istana Negara. Sultan dan Raja-Raja Melayu berangkat menghadiri mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-252 khas sempena istiadat melafaz dan menandatangani surat sumpah jawatan oleh Yang di-Pertuan Agong dan Timbalan Yang di-Pertuan Agong. Mesyuarat yang berlangsung di Balairung Seri Istana Negara dipenguruskan Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah. Ia dihadiri semua Raja Melayu kecuali Kelantan yang diwakili Tengku Mahkota Kelantan Tengku Dr. Muhammad Faiz Petra Sultan Ismail Petra. Sebaik melafaz sumpah dan menandatangani surat sumpah jawatan itu, Al-Sultan Abdullah yang menggantikan Sultan Muhammad V secara rasminya menduduki tahta selama 5 tahun bermula hari ini. Yang di-Pertuan Agong bagi Malaysia bersumpah dengan melafazkan Wallahi, wabillahi, watullahi. Maka dengan lafaz ini, berikrarlah kami dengan sesungguhnya dan dengan sebenarnya mengaku akan taat setia pada menjalankan dengan adilnya pemerintahan bagi Malaysia dengan mengikut sebagaimana undang-undang dan perlembagaan yang telah disah dan dimansyurkan dan yang akan disah dan yang akan dimansyurkan di masa hadapan ini. Surat sumpah jawatan itu kemudiannya ditandatangani oleh Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin dan Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Putra Jamalul Lail sebagai saksi. Al-Sultan Abdullah turut menandatangani surat-surat perisytiharaan memegang jawatan Yang di-Pertuan Agong ke-16 dan timbalan Yang di-Pertuan Agong. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad kemudiannya membacakan kandungan surat perisytiharaan itu bermulanya secara rasmi Al-Sultan Abdullah sebagai Ketua Negara Baru berdasarkan Undang-Undang dan Perlembagaan Persekutuan. Mufti Negeri Sabah Datuk Bongsu Elias Aziz Jaafar pula memanjatkan doa memohon kesejahteraan ke atas baginda berdua serta seluruh rakyat dan negara ini. Raja-raja yang berangkat pada mesyuarat ini ialah Sultan Johor Sultan Ibrahim Iskandar, Sultan Kedah Sultan Salihuddin Almarhum Sultan Badlishah, Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Putra Jamalul Lail, Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin dan Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan Tuanku Mukhlis Almarhum Tuanku Munawir dan Pemangku Raja Pahang Tengku Hasanal Ibrahim Alam Shah Al-Sultan Abdullah. Turut hadir Yang di-Pertua Negeri Melaka Tun Dr. Muhammad Khalil Yaakob, Yang di-Pertua Negeri Pulau Pinang Tun Abdul Rahman Abbas, Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Abdul Taib Mahmud dan Yang di-Pertua Negeri Sabah Tun Johar Mahrudin. Malaysia antara 43 negara di dunia yang mengamalkan sistem pemerintahan raja berperlembagaan dan merupakan satu-satunya negara yang mengamalkan sistem penggiliran dalam kalangan 9 Raja Melayu. Juga setiausaha jemaah menteri presiden. Terdahulu tiupan firi anggota pasukan istiadat diraja tentera darat mengiringi keberangkatan tiba Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilal Shah di dataran Parlimen sempena istiadat sambutan rasmi selaku ketua negara yang baru. Keberangkatan tiba Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-16 dan Raja Permaisuri Agong Tengku Azizah Maimunah Iskandariah Almarhum Sultan Iskandar disambut Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan isteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali serta timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail dan suaminya Dato' Sri Anwar Ibrahim. Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong kemudian berkenan ke pentas diraja melintasi pasukan pengawal tombak untuk menerima persembahan tabik hormat diraja dari pasukan kawalan kehormatan utama. Serentak itu, lagu Negaraku dimainkan oleh pasukan pancaragam Pusat Regimen Askar Melayu Diraja diketuai Meja Muhammad Nur Azizan Yahya. Pada masa sama, bendera peribadi Yang di-Pertuan Agong dikibarkan dan diikuti 21 das tembakan meriam oleh pasukan 41 Bateri Istiadat Regimen Artileri Diraja.
Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong kemudian berkenan berangkat memeriksa pasukan kawalan kehormatan utama terdiri 103 anggota dan 4 pegawai dari Batalion Pertama Regimen Askar Melayu Diraja yang diketuai Major Muhammad Izham Ahmad Rashidi. Istiadat diteruskan dengan bacaan doa oleh Mufti Wilayah Persekutuan Datuk Seri Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri. Ia disusuli persembahan tabik hormat diraja serta persembahan lagu Negaraku untuk kali kedua.